Sekarang ini kita coba Koboi Cafe dengan family, makan family. Masuk dulu, masuk dulu, kita coba makanan di Koboi Cafe Vintage Countryside. Sekarang sudah upgrade, sudah ada, sudah semen siapa bos? Oh sudah apa enggak kan? Oke. Oh, ikan boda nih. Okay, ikan boleh lah. Babi sudah banyak sangat langgang sudah. Apa ikan seko bos? Ikan delapan. Okay. Lalu belum semen kok begitu? Semen dah. Ah, babi bapa satu gram. 8 ringgit. Okay. Untuk seringgit. Okay, kam. Promosi dah. I'm a country boy, got a four-wheel drive. I'm in my bed, I'll take you for a ride. Up city streets, down country roads. Yeah, I can get you where you need to go. Cause I'm a country boy. Aduh, sini lah. Suasana Koboi. Siang, setelah malam tutup. Siang, buka lah. Cuma makanan ini masak-masak. Okey, kami tadi order apa kami order tadi? Butter chicken untuk Sarah, butter chicken RM8. Okey. Sweet and sour fish, sweet and sour fish RM8 set ah. Ya apa tu ya? Cantonese fried mee, ya. Cantonese fried kway teow. Cantonese fried kway teow. Burger kotiao tomato. Sini kau tomato tu. Tentu ni sprite mi kotiao tomato ada tak sini? Tak ada. Ah, boleh request? Tak ada. Boleh. Request. Dan kami tadi order tom yam seafood yang 22 ringgit medium. Kami. Okay, itu menu. Tapi banyak lagi menu di sini. Dia punya ada ala kart masak-masak buat dah. Ketam apa dia teh. Okay. Ada udang, mie udang. Ini show ni ke show? Kita sambil makan. 8 ringgit. Okay, menu dia. Ini menu saya kena sepakat cik mata lah ini menu. Nampak menyelerakan lah. Tapi tak tahu boleh lawan mie udang dekat gumpe. Dekat gumpe. Gumpe. Saya biasa makan mie udang gumpe. Gumpe gedung. Sedap. Terbaik. Tapi belum cuba di sini lah. Maybe one day kita akan cuba ni. Menu dia. Ada udang galah. Mie udang galah. 35 ringgit. Mie udang darah, mie udang basah. Ah, next time boleh coba menu ni. Boleh coba menu ni. Ah, okay. Saya review menu dah tadi. Ini dia. Ini yang you main order lah, main order semua ada sini tengok. Dia ada yang S dengan M saja, medium. Ini dia. Ini yang cook style. Dia promosi cook style chili crab Singapore style. Nampak menyeramkan gambar ni. Tapi jangan kadang-kadang kita tak boleh tertipu dengan gambar, kita kena order. Ini bawal hitam mas, sotong, kerang, ambal, udang, ketam, siakap semua ada, tilapia, steam, ginger. Ini masakan apa kau nak? Dia dah boleh masak steam, dia masak fry. Harga dia okey lah. 100 gram, dia pakai gram. 100 gram, 17 ringgit kan? Ada 8, 7, 6. Okey lah. Okey, right. Masakan babi.
babi, kalau mak apa, savory taste pangsu ada. Pangsu ada, Thai sauce pork. Ah, tengok dia banyak menu dia. Oh, spare rib king, king pork. Oh. Okay, bila kapan? Ni tadi menu-menu ke besi ba Koboi Cafe Kota Samarahan. Tak jauh, tak jauh daripada daripada tempat belajar memandu BNB nak eh BNB ya. Ah. Okay, eh Samarahan eh. Tol besi ke di tol bukan. Ya, ya. Ikan kedua, yang ini besar sikit, 8 ringgit. Satu ekor ikan sudah kemas, sudah licin. Order belum sampai lagi, ikan habis dulu. Sedap lah ikan ini, sedap. Sedap lah ikan ini. Apa sedap lah? 8 ringgit. Pesanan pertama baru sampai. Bihun goreng siput. Ya. Bihun goreng siput ini. Bos punya. Ah. Bihun goreng siput. Ah. Yang pertama. Eh. Oke kami. Boleh kah? Sedap, sedap, sudah sedap. Nasi piling langsung. Eh, ini sebentar aja deh. Menu kedua, order yang kedua, bihun goreng manicai. Manicai nampak sedap, nampak sedap. Makan tak tahulah. Tunggu orang makan nanti. Okey, ini. Ah, okey. Saya untuk makan. Ini menantu, saya ada menantu saya pori ni. Dia nak test. Oke. Okay. Boleh. Oke, okay, boleh. Sedap enggak? Kelimaan. Terusnya ini untuk anak saya Degrik. Apa nih? Apa tadi kotiau kontenis style. Oh, nampak sedap, nampak menyelerakan daripada nampak ni nampak sedap lah. Oke, okay, not bad. Look, presentation bagus. Tapi rasa kena test dulu. Oke. Okay. Ah. Tes kuah dulu, kuah ya tes. Mau tes kuah sedap-sedap lah ya. Oke, boleh ya? Oke. Boleh, boleh rekomend lah, boleh rekomend di Koboi Cafe ni. Semua mie yang telah order tadi lepas-lepas dari bihun siput, bihun manicai dengan kontenis. Dia kontenis, lulus. Boleh direkomend. Dia bagi satu-satu. Belah kapan? Satu per satu dia bagi. Nah. Kami bertiga belum sampai lagi ya, udah. Oke, okay, order yang keempat. Order yang keempat, kotiau tomato. Kotiau tomato seafood. Nampak sedap, tapi kena test dulu lah. Yeah. Ini untuk anak saya, Ongkit. Dia benih, dia benih. Saya sup ya, saya okey-okey lah ya. Oke, okay, order keempat. Oke ya. Tes oke. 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 Lulus. Yang keempat order dia pun lulus juga. Boleh tahan. Oke. Okay. Tinggal Sarah lagi belum sampai order dia. Sarah mesti tunggu order dia. Menu yang kelima Sarah Ilya punya butter chicken. Butter chicken. Wah. Okay, try. Bukan nak bunyok ni lah. Dia sepi yang pun manuak je Sarah. Dia rasa ayam ya, sedap dah.
Sos sama ayam, sebab. Okey kah? Okey, sedap. Oh, pedas sendiri. Apa? Background lagu Koboi sedap. Okey, bebaloi lah dengan nama Koboi Cafe ada lagu Koboi. Kalau lagu Koboi tak ada memang terlengkap lah. Last order. Okey, ya. Tom yam dia sedap, mudah-mudahan. Boleh rekomen lah, bukan terbaik, sedap, boleh makan. Boleh makan. Saya pernah makan tom yam sebelum ni. Di Mucurut dari Cina buat, memang habis. Tak boleh, satu kali aja. Menyesal. Tapi ini boleh, sedap. Tom yam seafood. Dan ada order ni, ya. Kita nak cuba dia punya, apa nama, bidin belacat. Bidin belacat, okey? Saya rasa akan cip ni. Okay. Cukup untuk ni lah. Kita nak continue makan, nak relax makan, nak santai bersama keluarga. Value time with family, okay? And jangan lupa kalau misalkan ni, don't forget like, comment, share, subscribe. Jika belum, tapi yang belum, dia sudah apa? Thank you very much. Thank you very much for your time. Sharing, you subscribe. Okay, thank you. Okay, bye for now. Okay, see you. Okay. 'Cause I'm a country boy.